pembangkang Anwar Ibrahim berkata bahawa dia tidak setuju dengan Menteri Kesihatan Khairy Jamaluddin yang mengambil pendekatan paksaan terhadap rakyat Malaysia yang enggan menerima vaksin. Sebaliknya, ahli Parlimen Port Dickson itu berkata bahawa kerajaan sepatutnya memberi kesedaran kepada mereka mengenai keperluan menerima vaksin. Kumpulan anti-vaksin ini saya tidak sokong. Tetapi, kadang-kadang hujah mereka ini ada kuat juga. Jadi, kita jawab dengan hujah, dia bagi kertas saintifik, kita bawa hujah saintifik yang lebih kuat untuk mematahkan hujah dia. Janganlah fikir nak hukum dan unggut. Ini cara sombong dan kita tidak boleh terima, katanya kepada pemberita di Majlis Perasmian Wisma SPCare, Hulu Selangor hari ini. Dia berkata demikian ketika diminta mengulas kenyataan Khairy yang dikutip sebagai berkata bahawa kerajaan akan menyusahkan kehidupan golongan yang masih tidak menerima vaksin. Kita kena mendekati mereka, selesaikan dulu yang mahu terima vaksin.